Asma adalah masalah kesihatan yang umum. Ia mempunyai kesan terhadap ramai orang termasuk tua dan muda. Ada beberapa soalan yang sering ditanya mengenai asma. Apakah ia sebenarnya? Ali menghidapi penyakit asma dan serangannya amat kerap. Asma disebabkan oleh kebengkakan saluran udara yang menyebabkan batuk dan kesukaran bernafas. Ini berlaku ketika tubuh bertindak kepada beberapa pencetus seperti habuk, asap atau bersenam yang akan merangsangkan serangan asma. Semasa serangan, seseorang itu akan nafas berdehid dan merasakan pengetatan di dada. Mari kita lihat bagaimana proses pernafasan berlaku. Oksigen sampai ke dalam edaran darah melalui rangkaian saluran udara. Ketika kita menarik nafas, udara masuk ke trakia dan seterusnya ke dalam saluran udara atau bronkial. Saluran udara ini seterusnya akan berpecah kepada saluran lebih kecil yang dikenali sebagai bronkial. Di sini, udara akan bergerak ke pundi udara di mana oksigen akan meresap ke dalam edaran darah kita. Pada masa yang sama, karbon dioksida akan bergerak dalam arah bertentangan. Oleh itu, sebaik sahaja oksigen disedut, karbon dioksida akan dihembus keluar. Dinding saluran udara ini mempunyai sel yang bermuatan bahan kimia. Dalam beberapa situasi, bahan kimia dalam sel dibebaskan dan akan menyebabkan perlakunya bengkak. Saluran udara yang bengkak ketika terdedah kepada pencetus akan mengakibatkan kesukaran bernafas disebabkan oleh pengecutan otot. Satu lagi reaksi akan berlaku ketika alas dalam bengkak dan kahak dibebaskan ke dalam saluran udara. Kebengkakan jenis ini selalunya mengambil masa yang lama untuk pulih. Sekarang, mari kita tinjau apa yang menyebabkan serangan asma. Pesakit asma mempunyai saluran udara lebih sensitif yang mempunyai kecenderungan untuk bertindak terhadap beberapa bahan di alam sekitar. Ransangan serangan asma ini digelar pencetus. Terdapat banyak jenis pencetus. Ada simptom asma segera yang hanya kekal untuk masa yang pendek sahaja. Ini termasuk senaman, sesetengah ubat dan asap rokok. Pencetus lain juga menambahkan kebengkakan dalam saluran udara. Pencetus demikian menyebabkan reaksi alah seperti hama debu, debunga, kulat dan bulu haiwan. Perubahan cuaca mendadak juga boleh menyebabkan serangan. Daripada semua pencetus ini, hama debu adalah penting dan biasanya dijumpai dalam bantal, alas tilam dan kusyen. Ubat seperti aspirin dan beta blockers adalah antara ubat yang paling lazim mencetuskan serangan asma. Minta nasihat doktor jika anda adalah pesakit asma. Sel-sema adalah pencetus yang lazim. Oleh itu, jika anda menghidapi asma, cuba elakkan orang yang menghidapi jangkitan sedemikian. Setelah mengetahui apa yang menyebabkan asma, langkah seterusnya adalah kawalan terhadapnya. Terdapat dua jenis ubat untuk asma, ubat pencegah dan juga ubat pelega. Ubat pencegah mengubati pembengkakan pada saluran udara, bukan simptomnya. Ubat pencegah bertindak perlahan dan perlu diambil dengan kerap. Ia mengambil masa beberapa minggu sebelum dapat merasakan kesan ubat tersebut. Ubat pencegah yang utama adalah kortikosteroids. Kortikosteroids mengurangkan bengkak. Dengan itu, kesan bengkak dan lendir akan berkurangan. Sebagai pencegah, kortikosteroids tidak akan berkesan jika hanya digunakan ketika mengalami serangan asma. Ingat, ikuti nasihat doktor anda dan ambilnya secara kerap seperti diarahkan. Kortikosteroids bukan untuk kelegaan segera. Kegagalan mengambilnya mengakibatkan hilang kawalan terhadap asma yang boleh menjadi bahaya. Kesan sampingan corticosteroids yang anda dengar adalah benar jika diambil dalam dos pil berlebihan untuk jangka masa yang panjang. Ubat sedut corticosteroids adekalanya menyebabkan suara menjadi serak atau sakit teka. Ini boleh dicegah dengan berkumur. Corticosteroids yang diberi adalah berdasarkan ketenatan asma anda. Ubat jenis kedua, pelega, berbeza daripada ubat mencegah kerana ia bertindak dengan segera dan punya sedikit atau tiada kesan terhadap kebengkakan di saluran udara. Bagaimanapun, ubat ini mengurangkan simptom asma dengan menenangkan otot saluran udara dan melancarkan aliran udara. Pastikan anda tahu bagaimana hendak menggunakan ubat sedut dengan betul. Ia mudah dilakukan dalam Langkah. Langkah pertama, hembuskan nafas perlahan-lahan, bukan seluruhnya. Hembuskan keluar, jangan dipaksa. Langkah kedua, goncangkan ubat sedut dan angkatkan ke mulut anda. Langkah ketiga, tarik nafas dengan mendalam dan tekan alat sedutan ke bawah pada waktu yang sama. Langkah keempat, tahan nafas anda selama 10 saat dan hembuskan keluar. Ubat sedut tidak mempunyai kesan sampingan dan ubat itu dihantar secara terus ke paru-paru. Ini akan memastikan dos minimal dan tindak balas yang cepat. Jika ada masalah, minta nasihat doktor anda. Doktor mungkin akan beritahu anda mengenai rancangan pengurusan asma. Ia adalah senarai perkara yang anda patut lakukan untuk mengawal asma dan sekiranya serangan berlaku. Di sini adalah contoh enam langkah rancangan pengurusan asma. Langkah pertama, jika anda perlukan ubat asma kebanyakan minggu dalam setahun dan terjaga pada waktu malam akibat serangan dan memerlukan rawatan untuk asma sejak setahun yang lalu, anda mungkin mengalami asma pada tahap sederhana ke tahap tenat. Langkah kedua, capai fungsi paru-paru terbaik dalam keadaan terbaik, dada anda haruslah normal ketika doktor memeriksa. Langkah ketiga, cuba mengetahui apa yang menyebabkan asma anda dan cuba elakkannya. Langkah keempat, jika anda perlukan ubat, ia seharusnya mudah, selamat dan punyai keberkesanan tinggi. Selalunya, ubat sedut adalah paling sesuai. Langkah kelima, sediakan rancangan tindakan bersama doktor anda untuk mengenal pasti bila asma anda bertambah teruk. Pelajari bagaimana nak mengubatinya secara cepat. Minta kad pelan tindakan daripada doktor anda. Sebarang perubahan ubat asma perlu dilakukan di bawah pemerhatian doktor sebagai sebahagian daripada rancangan pengurusan asma anda. Langkah keenam, periksa penyakit asma anda kerap kali. Ikuti enam langkah rancangan pengurusan dan berjumpa doktor anda untuk pemeriksaan kerap dan bukan hanya waktu kecemasan. Dengan rancangan menyeluruh dan perubatan yang kerap, asma boleh dikawal. Oleh itu, jangan benarkan ia mengawal anda. Hiduplah dengan kehidupan yang normal dan berkualiti.